So page dia adalah dev.mysql.com/downloads/installer. So kita dah dapat kat sini, okay, kan ada dua benda kat sini kan. Okay, the first one ni adalah installer untuk for those yang nak install software tu. Maknanya dia nak download installer and install software tu masa tu dia ada internet connection while online kan. Otherwise kalau contoh you all nak download and then nak install nanti dekat bilik tak ada internet contohnya, so you guys boleh download the second one. So simply click this one lah. Okay, simply click this one. Okay, so bila keluar yang ni kita boleh simply click no thanks lah. Okay, and then save. Okay, so click this one. Alright. Okay, so bila keluar yang ni kan, dia suruh choose a setup type. So ada beberapa jenis setup kat sini. Okay, sama ada developer, server, client, full ataupun custom. So we choose the full one. Okay, so click full. Right, and then next. Okay, and then click next. Okay, and then bila keluar untuk check requirement ni, biasanya dia akan keluar dua benda ni, dua produk ni. Kita just simply click next. Alright. Okay, so kita just simply click yes. Okay, so keluar semua benda ni kan. So bila dah keluar kita just click execute. So kalaulah dia keluar perkataan try again ni, we just simply click try again je. Kita click try sampailah dia dah complete semuanya. Kalau dia keluar lagi try again, so click lagi try again tu sampailah semuanya dah downloaded. Kita click next. Okay, and then click execute again. Right, so sekarang dia dalam proses install. MySQL Shell ni memang dia lama sikit. Okay, so dah complete. Alhamdulillah, boleh tekan next. Right, and then kita tekan next lagi. So dia akan bagi tahu pasal port semua kan. Okay, 3306 ni kita kekalkan je. And then kita tekan next je. Okay, so kita tekan next lagi. Alright, so kita kena set satu password untuk root. Root kan, root account. So user yang bernama root. Alright, so kita boleh letakkan password sebab kita memang kena guna password ni each and every time kita nak buka kita punya database. Kan? Dia kena 6. Alright, so kalau kita nak tambah, kita dah ada account untuk root. So kalau kita nak tambah account untuk orang lain, so kita boleh simply click add user. Otherwise kita just leave it blank lah. Okay. Okay, and then click next. Okay. Alright, so bila sampai sini, kita click next lagi. Okay. And then execute lagi sekali. Okay. Okay. So the configuration for MySQL Server was successful. Okay, so kita simply click finish. Alright, and then next lagi. Okay. Okay, and then click finish. Okay. Next lagi. Alright, so username adalah root. So we got to put our password yang kita dah key in just now kat sini. Okay. So kita letak. Alright, and then kita tekan check. So betul dan dia akan inilah connect to the database lah. Connection succeeded. And alright, and then click next. Okay. Tekan lagi execute. Okay. So configuration was successful. Click finish to continue. Next lagi. Okay. So ni the last one lah. Kita just simply finish. Okay. So kita tutup. So kita dah berjaya install MySQL. Bila once kita dah install, kita check balik kita dekat kita punya MySQL ni kan yang kita install. Right. So click this one. Okay. So click this one. Dia akan minta password. So kita kena masukkan password yang kita dah key in untuk password database tadi kan. Okay, so bila kita tekan enter, right, so kita dah berjaya masuk dalam kita punya database. Macam tadi dia minta password, so kita letak password. Alright, and then bila kita tekan enter, dia akan connect pada database. So sekarang kita dah berjaya lah. So kalau kita nak exit senang je, kita tulis exit je lah. That's it, dah keluar. Okay.